Saya secara umumnya kepada semua NGO-NGO yang hadir pada hari ini, terima kasih tak terhingga. Saya lagi bertugas, satu tepukan terima kasih pada para pemandu yang hadir pada petang ini. Terima kasih juga kepada daerah Raub ini, terima kasih yang hadir daripada seluruh negeri Pahang. Saya boleh sebutkan daripada Bentong ada, daripada Lipis ada, daripada Temerloh ada, daripada Bera ada, daripada Jerantut ada, daripada Maran ada, daripada Tan ada, daripada Pekan ada, daripada Cameron Highland ada, daripada Rompin ada. Ada lagi dia. Setakat ni. Daripada Rau sendiri ada. Daripada luar Pahang ada, daripada Kuala Lumpur. Daripada Segamat. Daripada semua seluruh pelusuk tanah air, terima kasih banyak-banyak sudi hadir pada petang ini pada himpunan solidariti kita. Bagi memulakan ucapan kita pada petang ini, saya mempersilakan saudara Fazli bin Muhammad Kamal mewakili gabungan pertubuhan-pertubuhan Melayu Islam seluruh Raub untuk menyampaikan ucapan. Mempersilakan. Kita dah gagal kat sana tercukup lah. Sini bagi orang lain. Sini luka ni. Luka hijau. Saudara dan saudari, ini bukan himpunan perkauman. Ini bukan himpunan politik. Ini soal undang-undang yang harus ditegakkan. Kenapa bila orang Melayu bersuara dikata rasis? Kenapa bila orang Melayu berhimpun dikata perkauman? Kenapa bila mana kita menegakkan agama Islam